Datuk Yang di-Pertua, matlamat ketiga ialah ketahanan ekonomi. Belanjawan ini akan dijajarkan kepada keutamaan dasar rancangan Malaysia ke-12 dan juga wawasan kemakmuran bersama 2030. Ini bagi memastikan pembangunan sosioekonomi yang inklusif dan bermakna ke arah sebuah masyarakat yang lebih makmur dan bermaruah menjelang 2030. Susulan penularan COVID-19, prestasi kutipan hasil kerajaan telah terjejas. Lantaran itu, hasil kerajaan tahun 2020 telah disemak semula kepada RM227.3 bilion, iaitu pengurangan hampir RM18 bilion daripada unjuran asal sebanyak RM244.5 bilion dalam belanjawan 2020 yang diumumkan sebelum ini. Walaupun dalam keadaan hasil yang kurang, kerajaan tidak akan kompromi bagi melindungi nyawa dan kehidupan atau lives and livelihoods dalam memerangi COVID-19. Maka jumlah perbelanjaan keseluruhan tahun 2020 dianggarkan sebanyak RM314.7 bilion, iaitu meningkat RM17.7 bilion berbanding unjuran asal. Peningkatan perbelanjaan ini bertujuan untuk membiayai pakej rangsangan dan pemulihan ekonomi. Sehubungan itu, fiscal deficit ataupun deficit fiscal bagi tahun 2020 dianggar meningkat kepada 6% daripada KDNK berbanding sasaran asal 3.2%. Kesan wabak COVID-19 akan terus dirasai pada tahun hadapan. Oleh itu, kutipan hasil kerajaan bagi 2021 dijangka meningkat kepada hanya RM236.9 bilion. Namun demikian, kerajaan memutuskan supaya belanjawan 2021 merupakan belanjawan yang mengembang atau expansionary. Sehubungan itu, jumlah perbelanjaan bagi tahun 2021 merupakan perbelanjaan terbesar dalam sejarah dengan nilai sebanyak RM322.5 bilion. Kerajaan bercadang untuk memperuntukkan RM236.5 bilion bagi perbelanjaan mengurus, RM69 bilion bagi perbelanjaan pembangunan dan RM17 di bawah kumpulan wang COVID-19. Manakala sebanyak RM2 bilion diperuntukkan bagi simpanan luar jangka. Mengambil kira anggaran tersebut, defisit fiskal 2021 diunjur pada kadar 5.4% berbanding KDNK. Datuk Yang di-Pertua, bagi memastikan perbelanjaan kerajaan mempunyai pengganda tinggi kepada ekonomi, sebanyak RM2.5 bilion diperuntukkan kepada kontraktor gelas kelas G1 hingga G4 bagi menjalankan projek kecil dan sederhana di seluruh negara. Ini termasuk RM200 juta tambahan bagi projek penyelenggaraan Jalan Persekutuan dan RM50 juta bagi projek penyelenggaraan Rumah PPR. Selanjutnya, kerajaan turut melanjutkan tempoh kelonggaran prosedur perolehan sehingga 31 Disember 2021 untuk mempercepat pelaksanaan projek pembangunan. Kerajaan melalui MARA juga akan menyediakan RM50 juta sebagai akses pembiayaan kepada kontraktor pembinaan di bawah skim pembiayaan Kontrak Express Spike. Skim ini ditawarkan kepada kontraktor Bumi Putra yang berurusan dengan kerajaan bagi memudahkan aliran tunai dalam melaksanakan projek. Datuk Yang di-Pertua, pada masa ini hasil kerajaan adalah sekitar 15% daripada KDNK, termasuk hasil berkaitan petroleum sekitar 3%. Kerajaan perlu memastikan sumber hasil adalah mampan dan mampu membiayai perbelanjaan, terutamanya perbelanjaan mengurus. Strategi kutipan hasil akan ditambah baik, termasuk membasmi aktiviti penyeludupan terutama barangan berduty tinggi. Dengan izin, multi-agency task force akan diperkasa dengan penyertaan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan juga Pusat Pencegahan Jenayah Kewangan Nasional. Selain itu, mulai 1 Januari 2020, kerajaan akan melaksanakan langkah-langkah berikut. Pertama, bekukan pengeluaran lesen import rokok baru. Kedua, memperketat pembaruan lesen import rokok melalui semakan semula syarat lesen termasuk mengenakan kuota import. Ketiga, menghadkan aktiviti transshipment rokok kepada pelabuhan tertentu sahaja.
Keempat, mengenakan cukai dengan kemudahan pulang balik atau drawback ke atas semua rokok import bagi tujuan transshipment dan ekspor semula. Kelima, tidak membenarkan aktiviti transshipment dan ekspor semula rokok menggunakan bot kumpit. Dan keenam, mengenakan cukai ke atas rokok dan produk tembakau di semua pulau bebas cukai. Kerajaan juga akan mengenakan duty excise pada kadar ad valorem 10% ke atas semua jenis peranti rokok elektronik dan bukan elektronik, termasuk vape, berkuat kuasa 1 Januari 2021. Manakala cecair rokok elektronik akan dikenakan duty excise pada kadar 40 sen per milimeter, per mililiter. Datuk Yang di-Pertua, strategi kedua ialah berkaitan dengan agenda pembangunan 5 tahun negara di bawah rancangan Malaysia ke-12. Ini merupakan peringkat 6R terakhir, iaitu reform atau menyusun semula. Kerajaan akan memberi tumpuan kepada perbelanjaan pembangunan yang memberi manfaat besar kepada rakyat dan menyokong momentum pertumbuhan ekonomi. Kerajaan komited untuk melaksanakan projek infrastruktur pengangkutan bagi meningkatkan kemudah sampaian rakyat. Pada tahun 2021, sebanyak RM15 bilion disediakan bagi membiayai antaranya projek Lebuh Raya Pan Borneo, landasan berkembar elektrik Gembas Johor Bahru, landasan berkembar Kelang, Lembah Kelang fasa pertama. Selain itu, beberapa projek lain juga akan diteruskan seperti sistem transit rapid dari Johor Bahru ke Woodland, Singapura dan juga MRT3 di Lembah Kelang. Pada dasarnya, kerajaan berhasrat untuk meneruskan projek High Speed Rail atau HSR kerana projek ini dijangka dapat menjana kesan pengganda yang positif terhadap ekonomi negara. Namun begitu, ia tertakluk kepada perbincangan lanjut dengan Singapura. Beberapa projek baru berjumlah hampir RM3.8 bilion akan dilaksanakan seperti berikut. Pertama, projek Fasa 2 bagi pembinaan Jabatan Kelang ketiga di Selangor. Kedua, meneruskan projek Central Spine Road di jajaran baru di negeri Kelantan dan Pahang. Ketiga, menaik taraf jambatan merentasi Sungai Marang Terengganu. Keempat, menaik taraf persekutuan menghubungkan Gerik Perak ke Kulim Kedah. Kelima, meneruskan projek Fasa 3 bagi membina dan menaik taraf lingkaran Pulau Indah Kelang di Selangor. Keenam, pembinaan Lebuh Raya Pan Borneo Sabah bagi pakej dari Serusup ke Pituru. Dan ketujuh, projek Jalan Pintasan Cameron Highlands, Pahang dengan penekanan langkah pemuliharaan alam sekitar. Bagi 5 koridor wilayah pembangunan ekonomi, projek-projek pembangunan akan diteruskan dengan peruntukan bagi tahun 2021 sebanyak RM780 juta. Merangkumi pertama, sistem pengangkutan bas rapid transit di 3 laluan berkapasiti tinggi dan pembinaan busway di kawasan pembangunan IRDA. Kedua, pembinaan jabatan Palikbang di Kota Baru, Kelantan di bawah ECR. Ketiga, pembinaan infrastruktur dan komponen projek zon pembangunan khas di Yan dan Baling, Kedah di bawah NCER. Kelima, projek infrastruktur di kawasan perindustrian Samalaju, Sarawak di bawah SKOR. Dan kelima, penyambungan projek pembesaran pelabuhan kontena Sepangga Bay, Sabah di bawah SDC. Selain itu, galakan cukai sedia ada bagi koridor pembangunan wilayah ekonomi Pantai Timur, Iskandar Malaysia dan koridor pembangunan Sabah dilanjutkan sehingga 2022. Peruntukan sebanyak RM150 juta juga disediakan bagi projek penyaluran air mentah dari Sungai Kesang dan Tasik Biru ke Empangan Jus, Melaka. Selanjutnya, KWSP akan meneruskan pembangunan Kuasa Damansara dengan nilai pembangunan kasar sebanyak RM50 bilion. Ia merangkumi pembangunan kawasan komersial, kediaman, infrastruktur sosial, hub inovasi dan perubatan. Lebih 100,000 peluang pekerjaan bakal dijana, manakala lebih 250,000 unit rumah termasuk 10,000 unit rumah mampu milik akan dibina. Akhir sekali, bagi tahun 2021, Sabah dan Sarawak akan menerima peruntukan perbelanjaan pembangunan masing-masing sebanyak RM5.1 bilion dan RM4.5 bilion. Peruntukan ini antaranya untuk membina dan menaik taraf infrastruktur air, elektrik dan jalan raya, kemudahan kesihatan dan pendidikan.
Dato' Yang di-Pertua, strategi ketiga ialah untuk memperkasa peranan GLC dan masyarakat sivil. Tindakan proaktif GLC dalam melaksanakan tanggungjawab sosial korporat harus dijadikan contoh kepada syarikat atau industri lain. Lebih-lebih lagi ketika rakyat mengharapi tempoh mencabar ini. Lebih banyak program akan dilaksanakan melalui GLC, masyarakat sivil dan NGO, bermula dengan bidang sosial dan pemuliharaan alam sekitar dalam melengkapi sistem penyampaian perkhidmatan kerajaan. Kerajaan berhasrat bekerjasama dengan NGO dan perusahaan sosial atau social enterprise dalam agenda pembangunan negara. Sebagai contoh, melalui konsep geran padanan, kerajaan bersama-sama dengan Yayasan Hasanah telah membiayai inisiatif seperti penjanaan pendapatan terutamanya bagi golongan terjejas semasa COVID-19 ini. Antara inisiatif yang dibiayai ialah menjahit pelitup muka oleh masyarakat asal Sarawak di bawah Tanoti, projek pemekasan orang asli di Hulu Selangor oleh Epic Society dan juga inisiatif kursawan OKU oleh komuniti Belia Selangor. Kementerian Kewangan telah membuka portal belanjawan 2021 pada 28 September yang lalu untuk mendapat cadangan dan undian rakyat berhubung isu masyarakat dan alam sekitar. Selain daripada lebih 6,000 cadangan yang disampaikan, lebih 40,000 undian juga diterima. Berdasarkan maklum balas ini, Kementerian Kewangan akan mengagihkan dana untuk NGO seperti berikut. Pertama, RM50 juta bagi inisiatif penjanaan pendapatan dan peningkatan pekerjaan bagi golongan rentan. Kedua, RM30 juta bagi inisiatif menangani isu sosial. Dan ketiga, RM20 juta bagi inisiatif pemeliharaan alam sekitar. Geran sebanyak RM100 juta ini akan dipadankan dengan sumbangan dari yayasan milik GLC. Seterusnya, kerajaan akan menjalankan program pembangunan perusahaan sosial dengan peruntukan RM20 juta kepada Malaysian Global Innovation and Creativity Center atau MAGIC dan agensi terpilih. Di samping itu, projek rintis pendaftaran e-perolehan kepada perusahaan sosial yang mempunyai sijil program e-perolehan impak kerajaan daripada MAGIC dan agensi terpilih yang lain untuk menjadi pembekal kepada kerajaan. Dengan inisiatif ini, perusahaan sosial boleh membekal barangan dan perkhidmatan dengan jumlah keseluruhan sehingga RM20 juta setahun. Dato' Yang di-Pertua, strategi keempat ialah menjamin kelestarian sumber. Asas ekonomi kita ialah alam sekitar dan aset semula jadi. Oleh itu, sebagai kerajaan yang bertanggungjawab, adalah penting untuk kita menentukan keseimbangan antara pembangunan dan pemeliharaan alam sekitar supaya kualiti hidup kita terjaga dan legasi generasi akan datang dipelihara. Kerajaan yakin kelestarian sumber boleh memacu pertumbuhan ekonomi baharu di samping mewujudkan peluang pekerjaan. Pada 2015, bersama negara-negara ahli PBB yang lain, Malaysia telah bersetuju untuk menerima agenda 2030 dan 17 matlamat pembangunan lestari ataupun SDG. Kini buat pertama kalinya, belanjawan negara diselaraskan dengan SDG supaya rakyat kita melangkah ke masa depan yang lebih makmur, lebih lestari dan inklusif. Kerajaan dengan kerjasama strategik PBB di Malaysia akan menubuhkan Dana Amanah Malaysia SDG atau My SDG Trust Fund dengan peruntukan permulaan berjumlah RM20 juta. Dana ini akan menyediakan platform menyelaras pembiayaan dari sumber awam dan swasta dengan lebih sistematik. Dengan itu, pelbagai pihak dapat menyumbang dan terlibat dalam melengkapkan dan menentukan SDG tercapai menjelang 2030. Tambahan lagi, kerajaan juga memperuntukkan RM5 juta untuk menyokong program-program SDG yang dilaksanakan oleh Kumpulan Rentas Parti Parlimen Malaysia. Dato' Yang di-Pertua, kerajaan sedang meneruskan usaha jangka panjang bagi mewujudkan hub kewangan lestari dan meletakkan Malaysia sebagai hub serantau untuk gaya hidup lestari. Pada bulan Ogos lalu, kerajaan telah menerbitkan sukuk digital pertama iaitu sukuk prihatin dengan langganan melebihi sasaran iaitu RM666 juta. Kini kerajaan akan menerbitkan pula bon kelestarian pertama di Malaysia untuk tujuan alam sekitar dan sosial pada tahun 2021. Sebagai tambahan, bagi terus menggalakkan terbitan produk Sustainable and Responsible Investment SRI dan bond yang mencapai standard hijau, sosial dan mampan di Malaysia, pengecualian cukai pendapatan sedia ada bagi geran sukuk hijau SRI diperluas kepada semua jenis sukuk dan bond serta pengecualian ini akan dilanjutkan sehingga tahun 2025.
Selanjutnya, kerajaan juga akan meneruskan Green Technology Financing Scheme 3.0 atau GTFS 3.0 dengan saiz dana RM2 bilion selama 2 tahun sehingga 2022 yang akan dijamin oleh dana jamin bagi menggalakkan terbitan sukuk SRI. Datuk Yang di-Pertua, bagi terus memelihara khazanah alam, beberapa inisiatif berikut akan dilaksanakan. Pertama, RM50 juta untuk menangani isu sampah dan sisa pepejal yang terperangkap di sungai. Kedua, RM40 juta dalam tempoh 5 tahun bagi mengukuhkan aktiviti penguatkuasaan pemantauan kualiti alam sekitar, antaranya untuk mewujudkan 30 stesen pemantauan di seluruh negara. Ketiga, RM10 juta disediakan bagi melaksanakan program Integrated Island Waste Management di sekitar pulau di Johor dan Terengganu bagi mengurangkan kesan kemusnahan terumbu karang dan hidupan marin. Program ini melibatkan kolaborasi pihak UNDP, kerajaan negeri dan sektor swasta. Keempat, meningkatkan peruntukan di bawah pemberian tahap kepada semua kerajaan negeri daripada RM350 juta kepada RM400 juta. Daripada jumlah tersebut, sejumlah RM70 juta juga diperuntukkan bagi tujuan aktiviti ecological fiscal transfer sebagai insentif tambahan kepada kerajaan negeri untuk menjamin kelestarian biodiversiti negara. Dan kelima, melaksanakan program penanaman pokok bakau bagi memelihara kawasan paya bakau serta spesies pokok lain di pesisiran pantai, antaranya di Tanjung Piai, Johor dan Kuala Sepetang, Perak. Selanjutnya, program SAFE 2.0 diperkenalkan, iaitu pemberian e-rebate RM200 kepada isi rumah yang membeli alat penyaman udara atau peti sejuk cekap tenaga buatan tempatan. Sejumlah RM30 juta juga disediakan untuk program ini yang dijangka memanfaatkan 140,000 isi rumah. Sebagai sebahagian daripada langkah melestarikan teknologi hijau yang cekap tenaga dan mesra alam, kerajaan menyokong inisiatif yang telah diambil Kerajaan Negeri Sarawak untuk menggunakan bas awam yang menggunakan hydrogen fuel cells. Di samping itu, bagi mengawal biodiversiti kawasan hutan dan pemburuan haram, kerajaan akan memperkasa program perlindungan dan rondaan biodiversiti dengan pengambilan lebih 500 bekas tentera dan polis serta orang asli untuk menjalankan aktiviti rondaan. Bagi tujuan ini, sebanyak RM20 diperuntukkan. Datuk Yang di-Pertua, sebagai tunjang negara, langkah untuk meningkatkan kecekapan jentera pentadbiran kerajaan turut menjadi keutamaan. Memandangkan kita hidup dalam norma yang baharu, penggunaan ruang digital perlu dimaksimumkan dalam menjalani sebarang urusan seharian. Contohnya, ucapan belanjawan pada tahun ini diedarkan tanpa kertas atau paperless, sebaliknya secara soft copy melalui aplikasi QR code. Saya sendiri menggunakan tablet bagi membentangkan belanjawan petang ini. Saya menyeru lebih banyak kementerian dan agensi menyahut pendekatan paperless yang lebih mesra alam dan menjimatkan kos. Pada masa ini, terdapat 23 buah UTC di seluruh negara dan yang terbaru ialah UTC Pulau Pinang yang telah dibuka pada bulan Ogos lalu. Mengambil kira kepadatan penduduk di Lebah Kelang dan di kawasan sekitar Petaling Jaya, kerajaan berhasrat untuk membina UTC di Lembah Pantai dengan kerjasama pihak swasta. Selain itu, dalam Erma Norma baru ini, kerajaan akan memperluas penggunaan kios sebagai saluran alternatif sistem penyampaian. Jabatan Pengangkutan Jalan akan menambah bilangan kios untuk beberapa perkhidmatan utama seperti pembaharuan lesen kenderaan bermotor. Kios akan diletakkan di 50 lokasi strategik di seluruh negara bagi memudahkan orang ramai mendapatkan perkhidmatan walaupun di luar waktu bekerja. Kerajaan juga memperuntukkan RM14 juta untuk menaik taraf infrastruktur serta kemudahan teknologi maklumat dan komunikasi di Kementerian Luar Negeri serta pendigitalan perkhidmatan konsular Malaysia di luar negara. Datuk Yang di-Pertua, kerajaan akan meneruskan agenda pembangunan negara berteraskan tadbir urus yang baik serta menjunjung prinsip integriti. Kerajaan akan memastikan pelan anti rasuah nasional NACP dan pengambilan 100 orang pegawai SPRM diteruskan serta penerapkan pendidikan anti rasuah di semua peringkat.
atas keprihatinan kerajaan, peruntukan khas disediakan sebagai ganjaran kepada mana-mana yang dapat menyalurkan maklumat tentang sebarang salah laku dan pelanggaran undang-undang. Contohnya, isu pencemaran sungai yang semakin tidak terkawal sehingga mengakibatkan terputusnya bekalan air di Lembah Kelang. Datuk Yang di-Pertua, kerajaan prihatin aspek kebajikan dan kesejahteraan penjawat awam lebih-lebih dalam keadaan negara dilanda pandemik COVID-19. Anggota barisan hadapan seperti doktor, jururawat, polis, tentera, anggota bomba, rela, petugas JKM dan ramai lagi yang telah membanting tulang empat kerat, berkorban juang memerah keringat dengan sepenuh kudrat demi menjamin kesejahteraan kita semua warga Malaysia. Kini, ramai antara mereka diamanahkan untuk menjalankan tugas di Sabah. Marilah kita mendoakan rakyat di Sabah dan seluruh anggota barisan hadapan supaya dapat mengharungi situasi sukar ini dan diberi perlindungan olehnya. Bagi menambah baik kemudahan anggota perkhidmatan awam, inisiatif berikut akan dilaksanakan. Pertama, menaikkan kadar allowance RM6 kepada RM8 sejam untuk lebih 1,900 pegawai bomba bantuan mulai 2021. Kedua, memperkenalkan skim perlindungan kemalangan diri percuma sehingga RM100,000 kepada peminjam baru Lembaga Pembiayaan Perumahan Sektor Awam LPPSA bagi tahun 2021 dan 2022. Selanjutnya, bagi menghargai keringat kepahlawanan dan bakti pesara polis yang menerima pingat jasa pahlawan negara, kerajaan bersetuju untuk melaksanakan pemberian one-off sebanyak RM500 kepada 40,000 penerima. Datuk Yang di-Pertua, sejak dilantik sebagai menteri hampir 8 bulan yang lalu dan datangnya saya daripada sektor korporat, mata saya terbuka kepada betapa komitednya dan teguh setianya penjawat awam dalam menjalankan amanah yang diberi. Tanpa mengenal penat lelah, mereka telah berkhidmat melangkaui ekspektasi and rose beyond the call of duty untuk melindungi rakyat, menyokong perniagaan dan memperkukuh ekonomi. Sebagai menghargai jasa dan bakti anggota perkhidmatan awam, sukacita kerajaan mengumumkan bantuan khas kewangan RM600 untuk kakitangan awam grade 56 dan ke bawah. Bagi pesara kerajaan dan veteran yang tidak berpencen, bantuan khas kewangan RM300 akan diberikan. Kedua-dua bantuan ini akan dibayar pada awal tahun 2021. Datuk Yang di-Pertua, sebelum berakhir, saya ingin menekankan bahawa belanjawan ini sememangnya mengutamakan kesejahteraan rakyat. Pelbagai inisiatif telah diumumkan dan izinkan saya berkongsi beberapa contoh bagaimana belanjawan ini mampu memanfaatkan rakyat. Pertama, Puan Aisyah yang bekerja dengan pendapatan tidak tetap sekitar RM100,000 sebulan perlu menyara empat orang anak telah termasuk dalam kategori miskin. Puan Aisyah layak menerima antaranya bantuan kebajikan, bantuan prihatin rakyat, bantuan pembayaran bersasar dan juga program jaringan prihatin. Jumlah manfaat yang bakal diterima di bawah belanjawan 2021 bernilai RM13,000. Kedua, Encik Kevin yang mempunyai dua orang anak baru saja kehilangan pekerjaan dan sebelum ini pendapatan isi rumah RM3,500 sebulan termasuk dalam kategori B40. Beliau layak menerima bantuan prihatin rakyat, pengeluaran caruman KWSP, bantuan pembayaran bersasar, lanjutan skim insurans pekerjaan dan program jaringan prihatin. Manfaat yang diberi, yang diterima oleh Encik Kevin ialah kira-kira RM15,600. Datuk Yang di-Pertua, hakikatnya ini bukanlah kali pertama dunia dilanda wabak. Manusia sudah berulang kali jatuh dan bangkit semula membina tamadun. COVID-19 memangnya musibah yang membuat dunia akur bermuhasabah, mencari solusi dan saling meneladani. Kita perlu bersyukur kita masih kuat menggagahi semua ini. Kuatnya negara ini adalah kerana rakyatnya tabah berkorban membenting negara. Maka sebab itu bagi kerajaan, nurani rakyat mesti didakap erat kerana kepercayaan rakyat mahal, maharnya. Saya punya sebuah kepercayaan. Betapa bangsa Malaysia ialah bangsa yang berani, bangsa yang kuat,
yang bila sepakat kita mampu melakukan yang luar biasa. Atas hakikat itulah, Belanjawan 2021 ini mengangkat sebagai tema Teguh Kita Menang Bersama. Kita boleh berbalah dan berbeza pandangan atas perkara cabang. Namun bermuafakatlah kita atas perkara dasar. Jika sebelum ini kita pernah bersama sebulat suara bersetuju dengan penubuhan kumpulan wang COVID-19, adalah harapan ramai di dalam Dewan Yang Mulia ini maupun rakyat di luar sana, belanjawan ini dijulang menjadi kanun saksi perpaduan kita demi rakyat. Yang kurik itu kundi, yang merah itu saga, yang baik itu budi, yang indah itu bahasa, yang bernamai kan permai, yang sehaluan kan keberkatan, yang satu suara kan mara, yang teguh biarlah kita, teguhkan kita, teguhkan kita, teguh kita menang bersama. Akhir kala, kepadamu ya Allah kami memohon doa, diberi hidayah memudah usaha, mengecap nikmat seluas angkasa, dan kita semua dijauhi bala bencana COVID-19. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan. Terima kasih Yang Bawa Menteri.